Lazuma ni jurulatihnya. Saya. Sekarang ni, balik ni, aku balik. Bus stop sebelah sana, mana tadi? Cepat. Patik sama seperti Hisham Hamid, tuan. Betul atau salah? Adalah betul. Muka Melayu jalan macam Jepun. Satu, dua. Bersama Suhaimi Yusof, Hairuddin Samsudin dan ramai lagi dalam rancangan hiburan informasi OK Show setiap Rabu 9 malam di Suria. Anda juga boleh saksikan episod-episod yang lain di Toggle. OK Show.